Tapi saya nak mencadangkan. Tak fokus dengar, tak boleh cadang. Dengar balik dulu. Dulu. Saya nak mencadangkan penjelasan secara bertulis, Tan Sri. Penjelasan secara bertulis itu lebih baik. Alang Muhammad, duduk Muhammad. Duduk. Ya sengaja saya karena saya nampak apabila pokok Sina beri wawancara, dia buat perbandingan di antara saya dengan Tun Zahir. Dia kata sewaktu Tun Zahir dulu, dia tidak payah bersuara tinggi ataupun body language intimidating. Dia batuk pun kita duduk. Itu sebab pokok Sina berdiri saya batuk. Jadi saya Duduk Muhammad, yang lain duduk. Pokok Sina duduk. Duduk bila Tan Sri Ham tu saya duduk. Duduk yang Muhammad. Bagi hak Tan Sri. Tun Zahir dia tak batuk macam tu. Tun Zahir tak batuk Saya macam tu. hanya mencadang supaya penjelasan itu secara tertulis, menjimatkan masa kita untuk bahas. Ada 6 lagi agenda kita. Itu saja. Bagi kokoh. Tan Sri yang dipertua, terima kasih. Saya telah cuba apa yang harus saya buat untuk membudikan rakyat. Saya sudah sangka bahwa apabila saya buat begitu, ada yang berhormat yang tanya sakit tekak. Pucung sudah tanya saya sakit tekak di atas kita. Selepas balik yang berhormat boleh penjelasan.